Hai, Assalamualaikum semua. Semoga semua berada dalam keadaan yang sihat. Okey, hari ini saya nak buat tutorial berkenaan dengan Ecobana Parcel lah. Ecobana Parcel ni banyak pertanyaan daripada customer-customer macam mana nak gunakan, apa kebaikan dia. Jadi saya akan terangkan satu persatu lah. Bagaimana kita nak login, bagaimana kita nak menggunakan website Ecobana Parcel ni. Ecobana Parcel ni adalah satu website yang dapat memudahkan urusan penghantaran barang lah, especially untuk customer-customer Ecobana di seluruh Malaysia. Okey, jadi saya tunjukkan saya punya screen. Okey, yang pertamanya kita kena buka kita punya browser lah. Itu yang step pertama je. Okey, kita search dekat atas ni Ecobana iparcel iparcel.ecobana.my. Okay, iparcel.ecobana.my. So kita enter. So kita akan dapat website yang sebegini. Okey, kepada yang belum register Ecobana Parcel, boleh sign up di sinilah. Dia ada step-step dia dan ada verification code yang kena masukkan, dia akan hantar melalui email. Okey. Jadi antara info-info yang diperlukan adalah nama, email, and then kena create password, nombor telefon, alamat dan sebagainya lah. Just follow the step. So bila dah create account, kita boleh terus log in menggunakan kita punya email dan password yang kita setkan. Okey, jadi macam saya dah ada account, so saya masukkan saya punya email dan password yang saya setkan. Just saya log in lah. Okey. Okey, bila login dia akan buka dekat Ecobana Parcel punya dashboard. So apa salah satu kebaikan Ecobana Parcel punya website adalah kita boleh tahu harga sebelum kita menghantar barang kita ke Ecobana. Jadi harga tu based on semua courier service yang ada dekat Ecobana masing-masing lah. Okey. Jadi cara kita nak dapatkan harga sebelum kita menghantar adalah kita select dulu destination type, sama ada kita nak hantar ke Semenanjung Malaysia, Sabah Sarawak ataupun international. Tapi untuk hari ini saya tunjukkan yang Semenanjung lah. Okey, jadi saya just select daripada Melaka 75150 pergi ke Perak. Okey. 320 postcode lah. Okay, and then weight dia kena masukkan, kena timbang. uh, Weight dia dalam kilogram lah. Katakan 0.5. Okay, dia punya weight dia. Dan dia punya dimension ni dalam bentuk cm. Okay, 10 cm, 10 cm, 15 cm. Okay, ni sebagai contoh lah. Okay, apa yang paling penting yang anda kena tahu adalah dalam kita nak menghantar barang, berat barang tu bukanlah penentu yang terakhir lah harga barang tersebut. Okey, dimension juga adalah penting sebab dalam courier service kita tengok sama ada berat barang yang lebih berat ataupun dimension yang lebih berat. Okey, cara kita nak kira dimension adalah kita darabkan length, width dengan height, darabkan ketiga-tiga amount ni, kita bagikan dengan 5,000 dan kita comparekan dengan kita punya weight, yang mana satu yang lebih berat. Kalau yang lebih berat adalah uh, dimension, jadi kita kena uh, ikut weight dimension tu. Tapi dalam sistem iParcel ataupun Ecobana Parcel ni, dia akan kira secara automatik lah yang mana satu yang lebih berat. Okey, dan kita letakkan get code. Okey. Bila get code, kita boleh pilih. Kita boleh tengok harga yang ditawarkan oleh courier service yang ada di Ecobana. So, boleh select saja yang mana kita nak pilih. So, itu salah satu kebaikan Ecobana Parcel yang customer boleh dapatlah sekiranya sign up. Sign up tu free saja. Okay? Free saja sign up. Okey. Now, saya nak tunjukkan kebaikan yang kedua. Kebaikan yang kedua adalah kita boleh, kalau kata kita jual barang secara online, kita boleh setkan address book
regular customer kita. Jadi kita tak payah nak type banyak-banyak kali. So next time kalau kata kita nak hantarkan barang yang kita jual kepada customer yang sama, kita just select saja customer yang mana. Jadi tak perlu nak isi balik alamat, nombor telefon dan sebagainya lah. Lebih mudah untuk anda semua. Okey, cara kita nak addkan address book ni adalah kita tekan dekat add new. Okey, kita masukkan nama, nombor telefon, email. Email ni kalau kata email customer tak ada, tak apa. Kita just letakkan email kita. Ini just for notification lah. Sama ada barang tu dah sampai ataupun sebaliknya. Okey. And then kita masukkan nombor rumah, address. Ada 3 kolom kat sini boleh isikan. So country kita boleh select Malaysia lah, of course lah Malaysia kan. And then state, postcode. Okay, itu saja. Lepas tu submit. Okay. Tetapi kadang-kadang ada customer yang bukan customer jual barang online. Ada customer yang corporate company kan. Corporate company katakanlah nak hantar dekat badan kerajaan. Okey, masalah yang selalu berlaku adalah kita tak ada nombor telefon personal. Okey, nombor telefon handphone. Dalam sistem ni kita kena masukkan nombor handphone sebaik-baiknya lah. Tapi kalau kata tak ada juga, kalau government sector memang kata tak ada, kita tak ada nombor contact person tu, kita just masukkan nombor telefon jabatan tersebut lah. Tetapi dia punya tips dia adalah letakkan kosong lagi satu di sebelah awalnya. Maknanya kalau kata 0528144444, letakkan lagi satu kosong dekat awal dia. Okey. So, sistem ni boleh detect sebagai nombor telefon. Kalau tak ada kosong ni, sistem ni tak boleh detect sebagai nombor telefon. Kalau kita nak submit, tak boleh. Okey. Jadi, kena letakkan kosong di awalnya. Barulah kita boleh submit. Okey. Sekarang saya tunjukkan macam mana nak create order menggunakan Ecobanner Parcel. Okey. Cara ni mudah saja. Bila anda buka, dia akan keluar dashboard. Pergi ke new order. Okey, pergi ke new order. Okey. Bila pergi ke new order, dia akan ada 6 step yang kita kena completekan. Okey, step pertama adalah kita masukkan detail untuk kita dapatkan harga dahulu. Okey, sama macam kita buat get code tadi. Okey. Jadi kita select, okey, saya select Semenanjung Malaysia. And then daripada Melaka pergi ke Perak tadi contohnya. Okey. Good type, katakanlah saya nak hantar sekarang ni, saya nak hantar parcel, berat dia 0.5 kg, maknanya 500 gram lah Okey. 10 dimension dia 10 cm kali 10 cm kali 15 cm, contohlah sebagai contoh. Okey. And then kita tekan next. Okey. Tips yang saya nak share dekat sini, kalau kata barang tu kecil, jangan menggunakan kotak yang besar. Bila barang tu ringan, kita menggunakan kotak yang besar, dia akan kira saiz kotak. Okay? Dia akan kira saiz kotak. Jadi harga dekat sini dia akan jadi mahal. Kalau macam ni dia cantik lah. Sebab saiz yang saya gunakan tadi, saiz just nice untuk 500 gram. Okay. Jadi katakanlah kita dah dapat harga. Okey, untuk JNT ni tak semua Ecobanner ada lagi. Kena check dulu dekat Ecobanner yang terdekat ada JNT ke tidak. Okey, sebelum select. Tapi untuk yang lain-lain ni kebanyakannya semua dah ada lah. Semua dah ada, tak ada masalah. Cuma JNT saja. Okey, untuk ABX just select saja. Katakanlah saya select ABX. Okey. Ini adalah info sender. Info yang menghantar barang tersebut. Okey, untuk step yang kedua. Jadi kalau kata kita dah save kan alamat kita sendiri, just select saja dekat address book, kita boleh select saja nama kita sendiri. So akan keluar di sinilah. Akan keluar automatic detail yang kita dah masukkan sebelum ni. Just kita tekan next. Okey. Untuk receiver pula kita boleh pilih dekat address book. Katakanlah saya select dekat Puncak Emas. Okey. Katakanlah anda semua dah isi secara manual. Okey, tak menggunakan address book. Anda nak save dekat address book this one. Boleh juga. Just tick dekat sini, nanti dia akan automatic save to address book. Okey.
Okey, saya tekan next. Okey. Step yang keempat adalah kita kena letakkan parcel description dekat sini lah. Apa description dia? Okey. Now, katakanlah saya nak hantar minyak wangi. Okey. Yang bawah-bawah ni nak isi boleh, tak isi pun boleh. Tapi kalau untuk international wajib isi lah. Untuk international, untuk Sabah Sarawak pun digalakkan untuk isi. Jadi untuk parcel yang bernilai 500 ke atas digalakkan untuk ambil insurance fee. Okey, untuk keselamatan parcel anda. Okey. Jadi yang ini lebih kepada international punya requirement lah yang kita kena uh, ada sebelum kita hantar ke Ecobana yang terdekat. Okey, jadi ini adalah checklist. So you all boleh check. Okey. Okey, bila saya tekan next dia akan keluar summary lah. Apa yang kita nak hantar. Ini step yang ke-5. And then kita save saja. Okey. Bila kita save dia akan balik-balik dekat dashboard yang asal. Okey. Dia konsep dia sama macam kita pergi kat supermarket lah. Kita pergi kat supermarket, kita mula-mula sekali kita kena tahu apa barang yang kita nak beli. Okey, itu step yang kita buat tadi. Kita nak tahu kat mana kita hantar. Okey. Step yang kedua adalah bila kita dah tahu, kita ambil barang tu masukkan dekat dalam kad. Okey, cara kita nak masukkan dalam kad adalah kita pergi dekat order. Okey, dia akan keluar order yang kita buat tadi. Okey, dia akan keluar order yang kita buat tadi. Okey, katakanlah saya select this one. Yang ni yang saya baru buat, yang paling latest. Okey, saya add to cart. Okey, bila dah add to cart, kita dah masukkan dekat dalam kita punya trolley. Masa kita shopping, apa yang kita buat adalah kita bawa trolley kita tu pergi ke counter. Okey. Bila kita bawa kad, kita pergi dekat bahagian kad. Okey. Kat sini dah ada order yang kita dah ada dekat dalam kita punya trolley tu. Okey. Cara kita nak keluarkan barang pergi ke cashier adalah kita just tekan dekat sini. Ada dua cara. Yang pertama, boleh sahaja bawa barcode ini pergi ke kaunter Ecobana yang terdekat untuk mereka scan. Boleh, tak ada masalah. Cara yang kedua adalah lebih mudah, adalah kita kita disablekan scanner. Okey. Okey, bila kita tekan dekat enable scanner, kita boleh select Ecobana mana yang kita nak pergi. Contoh dia katakanlah Han Tua Jaya. Okey. Kita dah jumpa Ecobana Han Tua Jaya kat sini. Then kita select Ecobana Han Tua Jaya. Then kita biarkan saja. Order ini akan terus masuk dekat dalam komputer di Ecobana Han Tua Jaya. Just pergi saja Ecobana Han Tua Jaya dan Ecobana Han Tua Jaya akan beritahu dia kita dah buat anda dah buat parcel dan minta tolong check dekat dalam sistem. Mereka akan check dalam sistem dan akan ada lah order anda dekat dalam tu. Mereka akan terus proses dan mudah. Lebih mudah sebab anda tak perlu nak isi consignment note dekat Ecobana, lebih memakan masa lah anda dekat sana. Jadi dengan kaedah ini lebih mudah, lebih cepat untuk anda untuk menghantar barang anda di Ecobana. Okey, jadi banyak kebaikan lah yang kita boleh dapat daripada Ecobana Parcel. Sign up free. Kalau nak kata nak buat iAccount pun boleh. Kalau kata iAccount ni contoh dia lebih kurang sama macam Grab lah. Anda ada top up. Okay. Maknanya anda top up dulu. So bila sampai dekat Ecobana yang terdekat untuk hantar barang, just select saja nak buat payment online. Online maknanya menggunakan top up anda lah. Lebih mudah macam tu. Okey, jadi itu saja yang saya nak terangkan pada hari ini. Semoga memberi manfaat pada semua dan mungkin kita akan berjumpa pada next video lah. Saya akan terangkan berkenaan dengan drop je function. Okey, itu saja setakat ini. Terima kasih.